Okay, selamat datang ke Konvoi Putrajaya Auto Show Konvoi and Gathering Siri 3 Perbadanan Putrajaya pada tahun 2017. Pada hari ini tarikh 19 Oktober 2013 pada hari Sabtu, kita ada satu Sagai Suara Club telah dijemput dan kita telah berkumpul di MAEPS Midpoint Utama. Dan ni antara yang hadir lah daripada Wari, daripada Melaka, Serengi Kaya ni. Serengi Kaya ni membantu melancarkan pergerakan konvoi ni. Ini sebahagian kereta yang ada lah. Daripada Johor ada, daripada Melaka ada, daripada Negeri Sembilan ada, daripada Perak pun ada. Okay, anggaran lebih kurang 150 biji kereta. Okay, kita akan ronda-ronda sikit lah. Kereta Auto Show, Zul daripada Melaka. Okey, konvoi telah pun diaturkan, tunggu masa nak gerak aje ni. Sweeper team antara sebahagian daripada sweeper team sedang berkumpul main-main pasir. Kita minta ucapan sikit. Itu dia ucapan dia. Okey, kita saksikan lagi ya. Kita bergerak lagi. Ini adalah kawasan tapak parking untuk Sagai Suara Club. Arul. Hari yang paling best ni. Okay. Itu di belakang sana tu SIC Art Radio Amatur Team. Dan juga Abang Mat Presiden dekat situ. Okay, lambai sikit. Okay. Okey, kita jenguk sikit memang kereta Chan ni, Chan Malican ni rosak sikit. Ijam Gombak bagi ucapan sikit. Apa perasaan anda? Perasaan saya agak nervous lah sebab kereta saya kan paling laju kat sini. Tengok pada owner kereta wah dah 2GB tu. Exhaust pun tak ada, dia buka. Oh, Reza. Semata-mata untuk event ni. Okey, cantik. Yang terbaik. Okey dah. Sini. Siapa nama dia ni? Bagi ucapan sikit. Angah. Bagi ucapan sikit. Tak laju belakang mari. Okey. Okey, ni SIC Art Team. Warih di hujung sana. SIC Warih Negeri Sembilan di hujung sana. Ni bahagian belakang ni. Kita tengok sikit kereta Syam K-pop ni. Ada rosak sikit. Pisang Murai nak bagi ucapan sikit ni? Ha? Bagi ucapan sikit. Apa perasaan anda? Perasaan saya amat teruja lah. Teruja lah. Kita terlalu ramai betul ni. Okay. Daripada satu biji. Fokus sikit. Nak masuk dalam sini. Nampak. Sikit mata dia. Okey, Api Sangat. Ada ucapan Api Sangat? Terima kasih sebab menjoin-join club ni. Okay. Itu je lah. Okey. ni, sepinya usah ni. Apa perasaan demo? Kereta bunuh. Okey. Kereta bunuh. Terik. Mana? Sepanah hidup. Apa perasaan anda? Ketika ini, apa anda rasa? Kesan. Saya rasa mengantuk. Okey, baik. Kisah. Tapi, Nen. Nakam sana. Dah. Ramai. Okey, kita akan bergerak ke belakang. Kita tengok pergerakan konvoi sikit. Tu dia ramainya. Nampak tak? Cuba zoom. Tu geng-geng MyV Club sedang nak beransur, nak bergerak ke lokasi event iaitu di Precinct 2 MOF. Ministry of Finance. Kita SIC Sagai Suara Club adalah di second last. Belakang kita ada Forte. Forte Club akan di belakang kita. Okey, pergerakan konvoi sedang bergerak tu. Nampak tak impunan kereta terbesar tu? Macam ulat dah kecil je. Okey, kita jenguk lagi kereta kawan-kawan. Cuaca pada petang ni berbeza pada yang sebelum ni, siri lepas, pada tahun lepas. Agak panas. Kali ni kita agak mendung . Okey, jom kita saksikan. Kita minta Mat Presiden, Abang Mat Presiden bagi ucapan sedikit dekat belakang sana. Den, bagi ucapan sikit Den. Selaku Ketua Kawasan SIC Serengi Kayani, apa perasaan anda? Selaku penjaga kawasan
Ini kami ini mengucapkan terima kasih kerana sudi datang ke event Putra Jari-Jari. Okey, terima kasih. Minta Abang Mat Presiden SIC bagi ucapan sikit dia. Kita ada 5 minit dah ni. Ha. Mana ada itu, terima kasihlah. So jangan serilah, itu jelah sebab benda ni bukan anda kita punya urusan. Mana-mana yang kita tak ada kepada jadi kita bagi seorang aja kasih. InsyaAllah bulan 2 tahun depan dia akan buat in conjunction dengan Hari Wilayah. Jugalah, tapi kita harapkan feedback yang kita akan berikan berkepadanan untuk penambahbaikan akan ditengok. Okey. So mana yang tak dapat hadir ni, next year bulan 2 insyaAllah boleh join lagi. Okey, terima kasih. Kita minta ucapan sikit daripada wakil art. Bang, bagi ucapan sikit bang. Musuh bang. Bagi ucapan, apa perasaan abang bang? Perasaan abang hari ni macam mana? Okay, perasaan saya bangga ni ya. Semua ada. Macam-macam ada. Okey. Tapi okey, cukup. Terima kasih. Okay, jom kita. Ha, tu dia kereta peniaga One Burger. Dah habis peniaga nampaknya dengan Kai Soya. Ha, dia sudah habis peniaga. Dia buka kabut sale tadi. Jual nasi lemak, nugget, air dan sebagainya lah. Ah tu dia, nampaknya bisnes kencang ni dah habis ni. Okey. Jom kita angle. Oh, Pa'an pula. Pa'an pakai spek terbalik. Yes. Apa perasaan anda sekarang ni? Bagi kongsi perasaan anda apa? Panas ah. Panas. Dah ngantuk dah seronok. Okey. Okey, bye. Okey, kita jenguk lagi. Kau dah 6 minit dah. Dah 6 minit dah. Oh, apa perasaan anda sebagai peniaga ini, wakil dengan Kai Soya? Dah cakap. Jom kita angle tempat lain. Dah 6 minit ni, lama ni. Okay, ni antara gambar-gambar kereta. Kereta yang hadir. Kereta-kereta. Kai Soya pergi jual kat sana pula ke? Okay, ni ramai ni. Lebih kurang kan 150 biji ada ni. Lebih kurang. Sebab kita dah bagikan 5 grup. Satu grup ada lebih kurang 20 kereta. Lebih pun nampaknya. Yeah. Mana? Sudut air. Ha? Oh, sudut air. Ni masa-masa rogol. Masa sudut air. Okay, peniaga eh. Kai, apa perasaan anda sebagai peniaga ini? Dapat peniaga? Oh, kencang lah duit. Ada masuk lah ni. Okay, tahniah. Tu dia. Okay, kita berkampung lagi kat sini. Sementara tunggu turn untuk gerak. Kita mungkin di second last group yang akan gerak. Di belakang kita mungkin ada Forte Club. Depan kita mungkin Alza. Mungkin. Okay, macam mana pun harap semua yang hadir ni enjoy ya. Nanti tunggukan video ini diupload. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Jumpa lagi.